Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekali lagi anda bersama saya Hairi Risha dalam Risha YouTube channel. Episod kali ini saya nak unboxing. Sebenarnya ni charger sebenarnya untuk, kalau tak salah, jom kita tengok benda ni. Okey, pengantar ni daripada Ekon Teknologi Gadget Sinar Berhad, Lorong Sentosa, Taman Bayu Tinggi, Kelang, Selangor. Alright, ini sebenarnya charger. Okay, LCD display, 2 slot charger. Dia untuk bateri NF lah. Sorry, bateri untuk bateri Np-F. Okay, jadi macam ni. Alright, kita akan tengok apa dia. Okay. Dalam tu dia bagi USB cable type B. Right. Okay, bentuk dia begini. Jadi 2 charger. Right. Kita tengok juga. Kita cari satu USB cable untuk kita cas. Ini wire dia, kita tengok panjang atau tidak. Wire dia hanya panjang ini. Kita gunakan wire lain. Ya. Okay, kita cari satu wire supply sini, power supply. Okay, ni tempat cucuk dia ni. Okay, sekarang bentuk dia macam ni. Sekarang bateri belum ada, kita bakal pasang bateri. Okay, dia ni charger untuk bateri jenis Np-F. Biasanya ni untuk Sony. Right, kita pasang. Okay, kita masuk lagi. Right, dia sedang cas. Kita nampak dan juga dia ada manual. Ini manual. Okey, itu saja video kali ini. Saya Hairi Risha. Jangan lupa ikuti Risha YouTube channel. Subscribe Risha YouTube channel. Jumpa lagi episod akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, bye-bye.